Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh dan salam sejahtera. terima kasih kepada aa, pengerusi majlis kita pada hari ini. Jadi salam sejahtera dan assalamualaikum saya ucapkan kepada pengarah-pengarah jabatan, ketua-ketua bahagian dan unit, tuan-tuan dan puan-puan peserta webinar pengembangan pertanian kebangsaan bagi tahun 2021. Selamat bertemu kita di Alam Maya. Semoga melalui platform ini kita sama-sama dapat menimba ilmu dan juga mendapat manfaat daripada apa yang saya cuba sampaikan pada hari ini. Terima kasih saya ucapkan kepada pihak urus setia kerana memberikan saya ruang untuk berkongsi pengalaman dan bercerita bagaimana pelaksanaan pengembangan di atas talian yang saya buat selama ini dan hari ini juga saya melaksanakannya. So memandangkan slot saya ini di waktu-waktu yang kritikal mungkin ah ini antara orang kata kita punya risiko lah apabila kita membuat di atas talian. Mungkin ada yang telah tertidur di hadapan PC dan PC yang menghadap tuan-tuan dan puan-puan. Tapi insya Allah saya akan membentangkan dengan cara saya yang tersendiri bagi mengejut tuan-tuan untuk mendengar apa yang ingin saya kongsikan pada hari ini. Okay, first saya akan buat slide show dulu. Okay, tajuk saya pada hari ini adalah perkongsian pengalaman pengembangan pertanian secara atas talian. Jadi tadi sebentar sedikit uh, pihak uh, urus setia telah menyediakan uh, sedikit latar belakang saya di mana uh, kalau tuan-tuan tengok latar belakang saya adalah beras uh, adalah berlatar belakangkan pendidikan pertanian. Saya tiada latar belakang dalam bidang komunikasi ataupun pengucapan awam ataupun uh, saya tiada juga berlatar belakangkan uh, bidang ICT ataupun komputer. Tetapi saya yakin uh, pihak urusetia memilih saya hari ini mungkin berdasarkan bakat, kebolehan yang saya ada mungkin juga kesungguhan yang saya telah tunjukkan sepanjang kerjaya saya dalam melaksanakan aktiviti pengembangan pertanian secara atas talian. Untuk makluman, sekarang saya berkhidmat sebagai pegawai pertanian di Pejabat Pertanian Daerah Kelang Selangor. Okey, sebelum saya meneruskan uh, orang kata sesi perkongsian saya pada hari ini, saya terlebih dahulu sukalah untuk uh, menceritakan sedikit-sedikit apa yang saya nak kongsikan pada hari ini. Biasanya kalau saya buat perkongsian perkembangan, saya tak guna slide. Saya lebih suka dalam bentuk forum. Tapi untuk kali ini saya perlu sediakan sedikit slide untuk kepada tuan-tuan dan puan-puan. Tapi tak apa, saya cuba untuk sampaikan dengan cara saya yang tersendiri. Untuk uh, penyampaian perkongsian hari ini, first saya akan tafsirkan dulu apa itu pengembangan pertanian atas talian dan seterusnya saya akan menunjukkan aplikasi-aplikasi atas talian yang biasa saya gunakan dan lain-lain aplikasi. Uh, seterusnya kita akan lihat sedikitlah timeline pengalaman saya sepanjang saya melaksanakan aktiviti pengembangan pertanian atas talian. Seterusnya sebagai panduan, saya berkongsikan juga persediaan saya sebelum penyampaian, semasa penyampaian, waktu sekaranglah dan juga selepas saya membuat penyampaian. Dan seterusnya saya akan tunjukkan sedikit lampiran video di mana uh, saya akan ceritalah pengalaman-pengalaman saya berdasarkan video-video uh, yang saya telah sediakan. Tak banyak kalau nak banyak tengok video saya kena follow Facebook saya follow Facebook pejabat pertanian daerah Kelang. Di situ saya memang uh, banyak uh, menunjukkan uh, live-live yang saya laksanakan. Seterusnya saya akan kupas sedikitlah daripada pengalaman-pengalaman saya isu-isu dan juga cabaran Uh, sepanjang pelaksanaan pengembangan pertanian atas talian dan sudah pasti akhirnya saya akan membuat sedikit rumusan dan kesimpulan daripada apa yang saya uh, sampaikan pada hari ini. Jadi kita susuri dulu uh, maksud pengembangan pertanian di atas talian. So kalau kita tengok perkongsian pengalaman pengembangan pertanian secara atas talian. Jadi aa uh, Perkongsian pengalaman. Ya, apa yang saya lakukan pada hari ini adalah saya berkongsi dengan tuan-tuan dan puan-puan peserta webinar. Manakala kalau kita tengok pada dua kluster aa, perkataan itu adalah pengembangan pertanian dan juga secara atas talian. Kalau kita tengok aa, maksud pengembangan pertanian itu sendiri, aa, ini lebih teknikal lah. So, proses pendidikan tidak formal dalam konteks teknologi pertanian yang dijalankan secara sistematik bagi membantu petani menolong diri meningkatkan kemampuan mencapai kemajuan sosioekonomi yang lebih baik. Ini saya rujuk pada buku kitab kita sebagai ejen pengembangan ya, iaitu manual pengembangan jabatan sendiri. Manakala atas talian pula adalah sesuatu yang berada di bawah kawalan langsung unit pemprosesan komputer atau dalam keadaan giat ia bersambung terus pada sistem utama komputer. Jadi bila saya gabung jalinkan aa, secara umumnya ini pada pandangan saya lah di mana aa, kalau kita lihat apa yang dimasukkan di sini sebenarnya ia adalah proses pendidikan bagi membantu petani so sebenarnya dia bukan saja petani tapi juga pelanggan-pelanggan jabatan bagi kita tingkatkan lagi kemampuan mereka bagi mencapai kemajuan yang lebih baik melalui komputer dan aplikasi yang ada di dalamnya. Ha, so itulah yang dimasukkan dengan pengembangan pertanian atas talian. Jadi ini adalah antara aplikasi-aplikasi atas talian yang pernah saya guna dan ada juga yang belum lagi pernah saya guna. So antaranya adalah aplikasi Zoom, items, kemudian ada Webex, ada uh, Facebook live, ada YouTube live, ada StreamYard, ada Google Meet, ada TikTok, ada Insta live dan juga Twitter. So kalau perasan saya ada bulatkan uh, berwarna kuning, itu adalah antara aplikasi yang saya pernah gunakan sewaktu live. So saya memang kena sesuaikanlah Uh, orang kata mempelajari serta sedikit aplikasi-aplikasi yang saya gunakan dan kalau lihat pada yang saya bulatkan berwarna hijau adalah aplikasi yang orang kata secara tidak langsung biasanya uh, urus setia dia akan menglinkkan contohnya macam hari ni uh, kita gunakan uh, Zoom tetapi ada di linkkan di YouTube live ha uh, jadi maknanya kat sini kita banyak sebenarnya Aplikasi-aplikasi live yang aa, boleh digunakan dalam penyampaian atas talian. Jadi, aa, seterusnya saya akan pergi ke timeline penyampaian saya di atas talian. Jadi, aa, sebenarnya aa, tujuan saya membuat timeline ini adalah untuk saya berkongsi sebenarnya sepanjang saya menjalankan pengembangan pertanian atas talian di mana titik mulanya saya uh, bermula uh, melaksanakan uh, pengembangan atas talian Kalau tuan-tuan dan puan-puan lihat pada timeline ini Saya bermula uh, pengalaman saya sebenarnya 13 Mei 2020 So tak lama ya, sebenarnya 2020 Mei, so dah setahun Tapi walaupun dah setahun, sebenarnya banyak uh, Hampir saya katakan setiap bulan Saya ada live Uh, terutama sekali di Facebook. Dan uh, saya bermula uh, FB Live ini bersama dengan uh, Genius Usahawan ataupun singkatannya adalah Slot Gen U. Di mana uh, kalau kita uh, secara uh, umumnya Gen U ini adalah insentif uh, sahabat saya Tuan Amsyari Shakur merupakan seorang perunding perniagaan dan juga percukaian yang tersohor di Malaysia. Di mana uh, Tuan Amsyari merupakan sahabat saya di waktu zaman persekolahan dan kebetulan kami berjumpa kembali uh, sekarang dan dia melihat bahawa pertanian banyak melahirkan usahawan-usahawan tani baik dari segi tanaman maupun dari segi IET. Jadi saya menggunakan autoriti saya sebagai pegawai pertanian daerah Kelang untuk mengambil peluang ini memperkenalkan lagi usahawan-usahawan saya yang berada di daerah dan juga memperkenalkan juga perkhidmatan-perkhidmatan Jabatan Pertanian Malaysia menggunakan platform GenU. Jadi alhamdulillah saya mempunyai hala tuju yang sama dengan Tuan Am Syarif dimana uh, uh, pada uh, kami apa yang kami buat pada permulaannya adalah untuk membantu petani-petani dan usahawan-usahawan IAT di waktu pandemik uh, so kita tahu di waktu pandemik ni banyak uh, yang berlaku pada usahawan-usahawan ada yang sedikit terjejas dan sebagainya jadi apabila kita uh, kata mendedahkan mereka kepada kaedah online, uh, so ia memberi ruang dan peluang yang lebih besar untuk lebih dikenali, lebih senang dihubungi dan sebagainya. Jadi uh, rentetan daripada episod yang pertama, kalau, kalau kita tengok pada slide ini, saya dah ada 1, 2, 3, 4, 5, 6 enam kali uh, bersama dengan Gen U. Jadi uh, alhamdulillah daripada pelaksanaan-pelaksanaan ini terdapat banyak manfaat yang telah diterima oleh pihak daerah, boleh pihak usahawan itu sendiri dan juga pihak tuan Amshari. So kalau saya nak ceritakan secara detail kalau kita lihatlah uh, saya, uh, dari segi orang kata apa yang uh, daerah dapat, apa yang usahawan dapat apa yang tuan Amsari tu dapat. So uh, memang banyak sebenarnya uh, kalau kita tengok. Okey, saya ceritakan dulu daripada peringkat uh, daerah saya sendiri. Jadi sebenarnya uh, melalui platform atas talian ni, saya dapat memperkenalkan lagi a uh, khidmat kita di jabatan sebenarnya. Jadi uh, orang kata sebelum ni ramai yang tak kenal Jabatan Pertanian. Apa perkhidmatan-perkhidmatan yang disediakan? Uh, so Uh, melalui live ni adalah salah satu platform yang baik kerana di kita secara langsung uh, orang kata berhubung dengan audiens kita, wala uh, orang kata walaupun bukan secara fizikal. Seterusnya, uh, kita di daerah juga kita akan lebih dikenali. Untuk makluman selepas daripada program-program JNU -program ni, saya menerima banyak panggilan daripada wartawan, dan untuk orang kata mengenali lagi perkhidmatan-perkhidmatan jabatan saya nampak ini adalah saat yang amat positif untuk kita orang kata mengendengarkan lagi khidmat kita sebab kita tahu kita punya core business jabatan adalah khidmat pengembangan jadi pada saya ini adalah gaya baru, cara baru untuk kita memperkenalkan lagi perkhidmatan jabatan yang sedia ada dan seterusnya kita keluar Keluar daripada kebiasaan kita. Mungkin sebelum ni kita seorang yang pasif. Mungkin tuan-tuan boleh cakap, oh Cik Nazri memang dah pandai bercakap. Cik Nazri memang ada talent. Tapi tuan-tuan juga boleh melaksanakan aktiviti pengembangan atas talian sebenarnya. Keyakinan itu akan muncul apabila kita terdesak dan didesak untuk melakukan sesuatu. Jadi itulah saya ni bercakap kadang-kadang macam pakar motivator. Ha, tapi itu yang disukai oleh usahawan-usahawan saya di daerah Kelang. Kerana melalui cara percakapan saya dan sebagainya, ha, mereka akan jadi lebih bersemangat untuk terus berdaya maju. Contohnya macam hari ini saya kata, saya ambil peluang. Jadi begitu juga dengan usahawan-usahawan di daerah Kelang. Kami mengambil, dia mereka mengambil peluang. Ha, tidak kira apa je peluang dan peluang yang ada. Macam tu juga dengan FB Live ni. Mereka pada mulanya takut-takut, tapi sekarang macam masing-masing dah bertanya bila giliran saya, bila giliran saya. Jadi saya rasa ini adalah satu pencapaian. Tanpa usahawan-usahawan ini juga saya tak mungkin akan dapat bersama untuk melaksanakan itu penyampaian atas talian. Okey, seterusnya dari usahawan pula, dari skop usahawan itu pelanggan-pelanggan kita di jabatan. Saya lihat daripada live ni mereka akan dapat pasaran yang lebih luas. Ha. so mereka berkongsi produk, tunjukkan produk, bagi nombor telefon, media sosial dan sebagainya. So, mereka dapat pasaran yang lebih luas melalui platform ni. Seterusnya kita dapat uh, usahawan kita makin dikenali. Mereka pun dihubungi oleh pihak wartawan ya, pihak wartawan dan sebagainya. Kemudian uh, usahawan akan boleh jadi mentor So ramai yang orang kata baru nak tanam cili dah terus telefon pada usahawan ni untuk tanya bagaimana untuk menanam cili dan sebagainya Kemudian seterusnya dia akan menjadi lebih berani dan kreatif So itu adalah antara positive side lah yang orang kata kita boleh lihat dari segi pembangunan usahawan sendiri ah so apa pula uh, kaitannya dengan tuan amsari. so kita tahu tuan amsari ni adalah perunding perniagaan. jadi dalam masa yang sama dia akan memperkenalkan sekali perkhidmatan beliau dan seterusnya sebenarnya dia menyampaikan ilmu-ilmu perniagaan kepada usahawan-usahawan saya di daerah. bahkan bila live tu bukan us usahawan saya je, semua yang mendengar live tu akan turut sama mendapat manfaat. Okey, seterusnya, saya masih lagi dengan JNU pada tahun 2021 dan bermula 20 Februari sehingga 17 Julai, insyaAllah, masih lagi berlangsung, saya bersama Kelang Chinese Chamber. Kami melaksanakan uh, agro-gen visual class uh, di mana untuk program ini, sebulan sekali, saya adalah berkolaborasi dengan pihak Kelang Chinese Chamber untuk mengadakan kelas tertutup bagi tajuk-tajuk tertentu uh, bagi... Uh, bidang pertanian. Dan saya juga telah pernah dijemput oleh pihak MPP Fakulti Pertanian aa, untuk makluman ini adalah aa, kisah pasal pertanian bandar dan aa, saya juga adalah alumni jadi ini adalah masanya untuk saya menyumbang sesuatu kepada alma mater saya. Dan saya juga pernah dijemput aa, oleh pihak UMT, Universiti Malaysia Terengganu bagi menyampaikan uh, orang kata top dalam uh, industrial in the classroom uh, ini uh, orang kata kelaslah lah uh, so class visual yang dikelolakan di uh, University Malaysia Terengganu jadi uh, setiap daripada uh, penyampaian uh, saya penyampaian atas talian saya ni adalah berbeza-beza contohnya macam hari ni uh, saya menggunakan slide untuk uh, menyampaikan sesuatu Sebenarnya kebanyakan yang uh, penyampaian saya adalah dalam bentuk forum di mana uh, contoh macam JNU ni lebih kepada orang kata perbualan santai dan dalam masa sama saya memberi info dan sebagainya. Kalau dengan uh, Klang Chinese Chamber saya lebih memberi ruang kepada uh, bersama-sama dengan usahawan tanaman itu sendiri untuk berkongsi pengalaman dan seterusnya saya akan mencelah untuk menceritakan khidmat jabatan. Ha, kalau dengan, ha, okay, contoh macam dengan Universiti Malaysia Terengganu. Ubah, saya ubah lagi cara penyampaian saya di mana ha, saya berduet ha, dengan ha, APT saya sendiri. Ha, di sini saya nak membina keyakinan APT saya sendiri untuk melaksanakan ikuti pengembangan atas talian. Jadi memang banyaklah cara penyampaian yang saya gunakan. Ah ha, ini satu lagi Uh, penyampaian yang saya lakukan Yang ini memang luar daripada Kebiasaan saya, di mana Saya buat lintas langsung Produk promosi usahawan Industri asas tani daerah saya Di mana uh, saya Membuat ala-ala go shop Orang kata, uh, macam mana kita Nak promote, uh, pro membantu Usahawan mempromote produk-produk mereka Kebetulan saya membuat carnival uh, Jadi nanti kita akan lihat uh, uh, Contoh video uh, Ada di dalam lampiran nanti Okey, persediaan sebelum penyampaian atas talian. So, uh, sebagai uh, seorang presenter, kita mesti ada persediaan-persediaan yang perlu kita laksanakan. Jadi, uh, uh, saya bahagikan uh, tiga uh, persediaan ini. Yang pertamanya adalah persediaan saya sendiri sebagai uh, orang kata penyampailah. So, kalau kita tengok, Kenapa uh, saya perlu uh, membina keyakinan diri saya sendiri sebelum saya membuat penyampaian. So kalau uh, kita tengok uh, seorang penyampai. Uh, so macam sekarang ni uh, tengok saya berkoba-koba menyampaikan sesuatu. Uh, tapi keyakinan itu sendiri sebenarnya kita kena build up dari mula-mula kita dapat tajuk dan juga pelawaan. So daripada pelawaan itu oh aku kena sampaikan. Apa objektif kita nak sampaikan? Macam hari ni, saya cakap saya nak betul-betul berkongsi pengalaman saya dengan audiens saya. Ha. So, kalau macam kata dengan uh, usahawan, apa saya nak buat bersama usahawan? Saya nak perkenalkan khidmat jabatan. Saya nak perkenalkan usahawan saya sendiri. So, kita kena ingat ya, uh, di jabatan sebagai ejen pengembangan, kerja kita adalah pelbagai. Ha. So, jangan ingat kerja yang ditulis sahaja. Sebenarnya pada saya, kita kena bertindak kreatif untuk uh, mengubah hala tuju dan cara dan saya rasa uh, apa yang dibuat sekarang adalah kena dengan norma baru pada hari ini. Seterusnya kita kena menjaga suara. Ah ha, sebelum kita memulakan equity uh, pengembangan kita atas talian uh, kita kena pastilah suara tu mantap. Uh, kita kena orang kata harapnya uh, kata tak ada orang kata tak keluar suara dan sebagainya. Ha, seterusnya dari segi pemakaian atau imej. Ha, dah fikir dah, dah bincang dah dengan pihak Ulistia. Eh, ada background tak? Apa semua? Ha, so, contohnya macam hari ni, background saya berwarna biru. Jadi, gelap. So, takkan saya nak memakai baju yang berwarna biru juga? Ha, so, itu antara kita kena berbincang lah dengan pihak Ulistia. Kalau live tu kita buat sendiri, kita dah boleh dah. Aa, tahu sebenarnya ia mempengaruhi keberkesanan kita untuk uh, membuat penyampaian. Lepas tu kita kena jaga pemakanan lah. Jadi esok sebelum sehari sebelum tu kita dah makan benda-benda angin. Kita tahu kita ada angin. Tiba-tiba waktu penyampaian kita sendawa tak habis-habis. So orang nak dengar sendawa ke nak dengar kita punya penyampaian. ah ha, tu kita kena fikirkan lah. Semak jadual kendiri. ah ha, so kita kena pastikan. Kita pastikan jadual Aa, kita tu tak bertindih lah dengan ekuiti-ekuiti lain sebab untuk melaksanakan ekuiti atas talian kita kena pastikan aa, supaya semua berjalan dengan lancar kerana dia sekali sahaja, dia tiada ulangan kemudian dalam penggunaan aplikasi dan ala alatan aa, sebelum kita ni, kita tanya dulu pada urus dia apa aplikasi yang mereka gunakan Contoh-contoh ha, macam zoom Okay, so kita kena try, try dulu lah sendiri ha, Mungkin kita tak pernah guna zoom Alamak, nak stop presentation macam mana So nak handle macam mana So semua benda-benda tu kita kena bersedia ha, So tak kira masa kita kena bersedia sentiasa Okay, seterusnya ha, Buat promosi dan hebahan di media sosial ha, Ini memang sangat-sangat penting pada saya ini amat penting. Ada orang kata ala up diri sendiri nak publicity murahan. Pada saya itu bukan alasan untuk kita membuat promosi dan hebahan di media sosial. Kenapa? Kita perlukan audience. Kita perlukan uh, orang yang memerhatikan kita. Kita perlukan orang yang mengikuti live kita. Jadi daripada situ sebenarnya implikasinya selepas kita membuat promosi dan hebahan Orang akan menonton dan juga komen daripada apa yang kita sampaikan. Jadi di situ kita akan boleh buat post-mortem dan sebagainya. Kalau kita duduk diam, tahu siapa nak menontonnya? Macam mana kita nak buat hebahannya? Itu ha, pentingnya, promosi dan hebahan. Terutama sekali di media sosial. Kita tahu kan, waktu norma baru sekarang. So kita kena buat norma baru tersebut. Seterusnya, ha, ini ketanda sebenarnya. Ketanda sebelum mula. Ha, so kalau kita tak ke tengah-tengah bercakap tiba-tiba nak buang air lah apalah jadi dia takkanlah kita nak suruh audience kita tunggu betul tak? Seterusnya kita masuk lintas langsung setengah jam awal. Ha, tadi mungkin ada tuan-tuan yang terdengar saya dengan Urus Setia sebenarnya saya masuk awal sebab saya nak pastikan ha, persediaan saya sendiri sebagai penyampai. Seterusnya intipati penyampaian saya itu macam mana? Intipati, intipati penyampaian kita tu bincang dengan urusetia tajuk yang disampaikan contoh macam tajuk hari ni perkongsian pengalaman so saya kena berkongsilah apa yang saya buat macam uh, live-live saya bersama dengan usahawan biasanya tajuk saya akan berbincang dengan pihak yang uh, contoh macam Tuan Amsyari saya akan berbincang dengan Tuan Amsyari tapi biasanya sayalah yang akan orang kata mengwaukan -wow tajuk tu. Contoh, kalau kita cerita pasal cili. Sudah biasa sangat kalau kita kata bersama usahawan tanaman cili. Jadi tak salah kalau kita ubah chili is hot. Ha. So orang akan uh, awam bila kita publish kan, wow, apa ni nak cerita sebenarnya? Apa yang hot? Ha, sebab isu-isu isu, isu, isu cili ke? apa? Jadi ia menarik perhatian sebenarnya. Ha, contoh macam empire keluarga. Ha, padahal dia kek buah aja ha, padahal dia warisan turun-temurun daripada ibu dia. Ha, jadi kat situ kita memainkan peranan juga untuk kita membuat tajuk yang sebaiknya. Seterusnya kita cari maklumat-maklumat yang paling terkini. Kalau kita cerita pasal cili ha, mungkin isu-isu lambakan ke apa ke. So kita kena standby buat draft supaya apa yang cerita tidak tersasar. Okey, saya suka nak tunjuklah. Ah ha, ni. Saya ada buat draft draft daripada apa yang saya nak sampaikan hari ini. Ah ha, so saya di depan saya ni sebenarnya berlonggok berbagai benda ada, tapi tuan-tuan tak nampaklah. Kemudian aa, fikir kemungkinan soalan-soalan dan jawapan kalau ada sesi soal jawab. Macam tu juga dengan soalan-soalan yang lain berkaitan dengan tajuk. Mungkinlah ada soalan-soalan yang berkaitan. Seterusnya buat slide yang mudah aa, tapi kita akan olah penceritaannya. Dan seterusnya buat atas atas latihan atas talian. Ha ni saya memang sentiasa buatlah. Seterusnya alatan. Okey kalau tengok pada gambar tu memang aa, saya ada macam-macam alatan. Ah saya gunakan meja kerja sahaja untuk membuat live. Sekarang pun saya berada di meja kerja saya. Cari pemantu untuk uh, waktu memberi taklimat sekiranya perlu. Uh, macam hari ni staf saya sendiri ada bersama dengan saya, saya perlukan dia untuk membantu saya seber sedikit. Seterusnya semak sedia alatan yang perlu sebaiknya ada senarai semak. Seterusnya uji cuba alatan dan aplikasi yang perlu digunakan dan jika ada sampel, uh, pilih sampel yang bersesuaian. Contoh ya, uh, depan saya ni saya ada bawa pisang. Kalau saya cerita pasal pisang, saya mestilah saya akan tunjukkan pasal pisang. Supaya saya dapat menarik perhatian audiens saya untuk melihat uh, buah pisang. Dan uh, tak salah kalau kita kupaskan pisang tu untuk memberi uh, orang kata yang lebih menarik. Lah. Uh, so mungkin tak nampak. eh, uh, Tapi uh, itulah yang saya selalu tunjukkan. Uh, kalau ada pes masakan. Kita tunjukkan pes masakan tu. Bagaimana kita nak menarik perhatian pendengar-pendengar uh, kita supaya orang tahu, oh Jabatan Pertahanan ada uh, memberi uh, perkhidmat uh, IAT untuk pemprosesan pes makanan. Uh, fikir rancangan lain jika berlaku masalah dari segi alatan. So, standby. Standby telefon, uh, standby uh, mungkin uh, hotspot dan sebagainya. Dan carilah ruang yang sesuai. Di pejabat saya, untuk di bilik gerakan, saya sediakan mini studio di mana untuk orang kata penyampaian yang lebih besar, mungkin saya bersama APT, saya akan gunakan mini studio saya dan kalau macam ni secara individu saya akan buat di ruang meja kerja sahaja. Seterusnya, semasa atas talian. Sekarang lah. Sekarang ni saya memang tengah atas penyampaian lah. So, saya sendiri ha, ini sekarang ni oh, berkoba-koba ni saya lebih membina keyakinan saya kemudian suara saya saya kena bersuara jelas bukan menjerit saya harap tuan-tuan yang dan puan-puan yang mendengar suara saya ni tak menganggap saya menjerit tetapi suara saya adalah jelas seterusnya rupa paras dan pakaian yang sesuai kenalah kemas orang nampak Atas talian je kot. Kenapa nak buat benda ni? Sebab uh, kita kena ingat ya. Uh, bila kita, orang kata, jaga penampilan kita. Uh, orang kata tak serabut. Jadi macam sedap mata memandang. Uh, so, orang pun puji. Wah, pegawai ni kemas saja. Itu uh, pada pandangan saya lah. Kemudian kita sediakan minuman. sediakan tisu di tempat yang berhampiran. Uh, atas meja saya ni ada tisu. Semualah. Ah, so ni orang kata ini kontingensi dan sebagainya. Elak elakkan bergaru-garu, ah tak kalah tengah-tengah kita live kita nak korek hidung, korek telinga dan sebagainya. Kemudian bahasa tu. Ah bahasa tu ah, untuk persembahan yang secara bersahaja, saya biasa gabungkan penggunaan bahasa Melayu dan juga bahasa Inggeris. Contohnya kalau macam saya bersama dengan uh, Kelang Chinese Chamber, ada beberapa perkataan bahasa Mandarin yang kadang-kadang saya gunakan ha, Ini bertujuan untuk menarik audiens saya untuk mendengar Kadang-kadang saya cakap Feng Shui ha, So uh, dia menarik siapa audiens kita So kita kena gunakan bahasa-bahasa orang kata yang mudah difahami Dan Kita mesti uh, Menggunakan gaya penyampaian mengikut kaedah uh, program kita pada waktu itu Jadi uh, kita kena bersedia lah untuk mengawal keadaan luar jangka contoh kalau sekarang ni audio saya tidak berfungsi so saya dah sediakan earphone earphone ni perlu jadi dia membantu saya untuk orang kata contingency dan sebagainya dan seterusnya dari segi intipati penyampaian saya itu sendiri saya kena baca isi dengan jelas dan huraikan mengikut turutan tak boleh lah saya baca nombor 3 dulu kemudian nombor 2. Ha, jadi saya punya uh, pendengar pun mesti tak selesa. Elak pusingkan slide ke depan, ke belakang. Ha, sebab tu uh, sewaktu live ni orang kata perfect tu perlu. Ha, so orang kata uh, orang kata kita nak bagi yang mudah penyampaian kita mudah. Dan sekiranya contoh waktu saya buatnya ah, adalah salah ejaan dan sebagainya. Kita elakkan uh, untuk membetulkannya. Sebaliknya, ambil ruang untuk membetulkan secara uh, penyampaian atau dialog sahaja kerana ia akan mengganggu dari segi penyampaian. Seterusnya, alatan dan persekitaran. So, pembantu kena bersedia bersama-sama saya jika perlu kemudian tambah sumber cahaya. Uh, so, macam sekarang ni saya ada ring light. Uh, so, saya tambah ring light dekat aa, tempat saya ni sendiri elak gangguan suara luar dan juga alatan contingency lah kena berada berdekatan okey seterusnya saya berkongsi selepas penyampaian ha harap-harap tuan-tuan dan puan-puan tidak tidur ya untuk bersama-sama saya ha kerana saya juga perlukan feedback mungkin tuan-tuan dan puan-puan boleh aa, tulis di ruangan chat feedback penyampaian saya pada hari ini Okey, saya pergi kepada selepas penyampaian. Aa, saya memang kena kejar masa sikit sebab saya rasa masa saya pun tak banyak diberi. Okey, pertama dari segi saya sendirilah. Untuk selepas penyampaian, saya biasanya dapatkan aa, rakaman lintas langsung yang saya buat ataupun live yang saya buat. Okey, sebab apa? Sebab, Uh, macam Dr. Nosida cerita dengan kita, apa-apa program yang kita buat, kita perlu uh, buat penilaian. So inilah uh, yang saya buat, penilaian diri saya sendiri. Kita dapatkan rakaman yang terlalu, so kita nak tengok macam mana eh? saya sampaikan depan orang ramai, saya tunduk bawah banyak ke, saya pandang kepada kamera ke, so benda tu kita akan buat post-mortem dan juga kita kena dapatkan data penonton tu sendiri Kalau FB live, saya dapat akses uh, siapa yang lihat uh, saya punya FB live Umur berapa yang lihat saya punya FB live kemudian uh, umur berapa, jantina apa dan juga uh, saya tengok, kadang-kadang uh, saya ubah waktu live tu sebab saya nak tengok pukul berapa yang orang minat berapa ramai orang yang lihat jadi daripada situ kita boleh ubah soal. Mungkin ramai orang suka slot IAT. Jadi saya akan lebihkan untuk slot IAT. Mungkin ramai orang suka tanaman aa, apa? Herba, cili. Ha. So kat situ waktu-waktu kita penyampaian tu kita buat analisis data. Dan uh, seterusnya kita dari segi intipati penyampaian mungkin waktu selepas daripada penyampaian tu kita tengok oh ada lagi yang isi yang saya perlu sampaikan. Jadi kita buat penambahbaikan sebelum kita simpan slide kita ataupun apa-apa draft kita di satu tempat. Ha bukan apa? Kalau ada orang nak minta repeat tajuk yang sama, kita boleh gunakan sahaja. Sebab dia akan menjimatkan lagi masa kita. Dan seterusnya dari segi alatan dan persediaan, kita kena jaga baik-baiklah sebab kita tahu alatan audiovisual, lampu dan sebagainya ni mahal. Ha, dan bukan mudah untuk kita perolehi. Jadi kita kena bersihkan, tutup dan simpan serta kita mesti pastikan ia disusun di tempat yang sesuai. Ha, ni saya tak sabar-sabar ni -sabar, eh. nak berkongsi beberapa lampiran video untuk bersama uh, kita buat orang kata uh, sedikit kupasanlah bersama dengan uh, tuan-tuan. Okey, kita tengok dulu video saya yang pertama eh. Kalau minggu depan hari Rabu ya, Tuan Am, insyaAllah Haa So, ya, yeah, yeah. kali ni kita akan bersama dengan usahawan IAT yang juga menggunakan cili sebenarnya Usahawan Pes Masakan yes. Dari pejabat, pejabat pertanian daerah Kelang juga untuk minggu depan Haa, lah, kita tengok orang yang buat uh, asas tani pula Haa, so jangan je Okay Okay Daripada uh, video ini, kalau tuan-tuan perasan, atas meja saya tu ada air, ada handphone, ada data. So, benda-benda ni memang saya standby lah. Dan kalau, uh, apa yang saya nak tunjuk sini, tajuk bagi Gen uh, U kali ni adalah potensi tanaman cili. So, kalau tuan-tuan perasan, saya pakai background yang lain. Cili, hot. Uh, so, kat situ sebenarnya kita nak mengelakkan kebosanan sebab kita dah selalu live jadi audience kita mesti akan ala boring lah background ni apa semua jadi kita gunakan background yang ada kelainan ah okey kita ke seterusnya Ya, ayah, ayah, Sama ayah, kita ayah, ayah, untuk ayah, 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 kelainan di mana uh, di waktu karnival saya dengan APIAT saya bersama dengan tuan Amsyari tadi kita ke satu-satu gerai membuat live di lapangan. Uh, jadi pada saya ini adalah satu cara untuk kita tengok realitinya. So kita tahu bahawa hikmat jabatan adalah mempromosikan produk-produk IAT usahawan. Jadi kita kita memberi ruang promosi percuma kepada usahawan-usahawan. So itu himat kita. So uh, untuk menunjukkan bahawa benda tu adalah real, benda tu adalah memang kita laksanakan, saya tukar cara penyampaian, saya ke lapangan. Jadi secara tak langsung mereka yang melihat, oh, jabatan memang melaksanakan aktiviti promosi. So nampak ya saya bercerita secara orang kata uh, bertampa, orang kata ada skrip dan sebagainya. Okey, saya teruskan kepada video yang seterusnya. Okay. Ah, Okay. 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 lagi. Okay. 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 Sebelum dijual, Dr. Gomit Adrian tu hanya untuk kita orang saja So, apa package itu? Yang nak jual rm lagi, ada lagi kat ni? Yang ni, yang ni, ni, yang ni, yang dua yang ni, yang ni, yang ni, yang Okay. untuk kalau nak customer Okey. Untuk slot ini pula kalau perasan dia ala-ala saya buat macam saya ambil ala-ala go shop ah di mana waktu cannibal kita tahu usahawan menjual produk mereka. Jadi bagaimana peranan saya sebagai ejen pengembangan untuk lebih orang kata memperkenalkan lagi produk-produk usahawan saya. Ha, jadi saya kena jadi macam uh, wartawan go shop. Ha, so kita bukan saja sebagai seorang pegawai tetapi kadang-kadang kita juga adalah peniaga jualan langsung dan sebagainya. Ha, so nampak peranan seorang ejen uh, pengembangan ni terlalu besar sebenarnya. Okey, seterusnya. Okay, asas Ya. Yeah. Jadi kalau ah uh, adik tengok kami tak cover pada tanaman peladangan Peladangan itu di bawah kementerian peladangan uh, komoditi Jadi, betapa banyaknya uh, tugas kami di sini untuk mengenai apa kata Mencintai dan mengenai pasti siri-siri setiap tanaman yang list. Okey, seterusnya adalah perkhidmatan yang kedua kami adalah menguasakan atal-atal dalam menjaga keselamatan kualiti dunia, dan melindungi industri pertanian negara dari anjing Okey. So kali ini uh, bersama online class UMT. So kalau perasan di sebelah saya adalah APT Daerah Kelang, uh, Encik Zul. So saya memang saja uh, menginvitekan uh, APT saya untuk bersama-sama saya uh, bagi bercerita mengenai peranan ejen pengembangan. Uh, so tajuk dia memang peranan ejen pengembangan dan isu-isu masalah. So kat sini saya ubah lagi cara penyampaian. Biasa kalau macam ni kita one by one secara online. Tapi uh, saya invite kita berdiskusi. Ah, uh, maknanya dekat situ tak boring. Uh, so saya je bercakap. Uh, so siapa nak dengar kadang-kadang. Uh, so bila uh, APT saya bersama-sama secara tak langsung saya melatih APT saya untuk lebih berkeyakinan, untuk lebih ke depan bagi menyampaikan penyampaian atas talian. Okey, seterusnya. Ha kalau kita dekat office ni kita biasa panggil dia Mami Lena. Ha, ha. Mami, mami, mami kita Ah, Ha nama-nama manja gitu. Jadi, uh, untuk maklumat pegawai ini akan in charge untuk industri asas tani sahaja bagi daerah Kelang. Jadi, kalau untuk uh, mana-mana uh, individu yang nak berurusan tentang industri asas tani, dan jika tidak dapat berurusan dengan saya, boleh berhubung dengan pegawai saya Puan Nor Nailawati. Okay. So perasan tak uh, atas meja tu saya ada ada kurma, ada asam pedas. Dan title pun kita dah tahu dah. Pace Power. Ah, ha, wow. Pace Power. So siapa yang tengok iklan uh, poster tu mesti dah berfikir. Eh, apa Pace Power? Pace kuat ke? Apa ke? Ah, uh, so mereka akan tertarik untuk menonton live tu sendiri. Ah, uh, jadi dekat situ Sebenarnya yang ini saya nak tunjukkan sampel tu tadi. Kita mesti sampel yang sesuai. Saya makan sampel itu sewaktu live. Ha, sekarang ni macam sekarang ni saya tak boleh makan lah sebab saya seorang. Tetapi kalau saya berforum, waktu orang lain bercakap, saya boleh makan, saya boleh tunjukkan sampel tersebut. Jadi ia adalah salah satu cara yang lebih menarik untuk kita mempromosikan perkhidmatan jabatan dan juga produk usahawan kita dengan lebih berkesan. Okey, seterusnya Ah, dan uh, kita bersama yang episod pertama uh, Cili Kisah Ratu Cili Gila Melayu kita Puan Suzana jadi uh, okay, mungkin uh, di situ pun dah dapat bayangan lah apa itu industri asas tani so industri asas tani ni adalah produk post harvest lah uh, iaitu lepas tuai yang diubah uh, menjadi produk-produk makanan Uh, so kalau kita tengok, yang lepas ada cili giling, kita ada coffee herbal dan kita juga ada produk-produk bakery dan uh, dia juga adalah uh, kita tak boleh lupa juga sebenarnya ada uh, juga uh, produk uh, craft tangan sebenarnya uh, seperti uh, macam kalau kita tengok kalau tika mengkuang uh, itu daripada daun mengkuang so daun mengkuang adalah tanaman. Ah, ha, so itu antara yeah itu industri kraft tangan ataupun kita tengok bunga awe, ah ha, bunga awe itu daripada bunga dikeringkan dan jadi fresh flower craftangan. Ah, ha, so itu adalah industri asas tani dan ha, salah satu lagi yang terlibat dalam industri asas tani adalah agro pelancongan. Ah, ha, so kalau kita tahu agro pelancongan yang berkaitan dengan pertanian contoh kalau tadi ada video keripik kan. Okey, keripik tu dari daripada mana? Daripada ladang keripik dan di kawasan tersebut ada yang dijadikan pelancongan untuk bersama-sama harvest dan juga membuat keripik itu sendiri. jadi industri asas tadi ni sebenarnya dia punya orang kata skop dia adalah okey. Kat sini kalau tuan-tuan dan puan-puan perasan saya ada orang kata kesalahan info. so kat situlah perlunya keyakinan kita. Okey, ladang keripik. Padahal sepatutnya saya sebut ladang ubi kayu. Ah, ha, jadi kat situ walaupun ni saya, kita tetap uh, kata apa? teruskan lagi penyampaian kita uh, supaya penyampaian kita tu orang kata tidak tersekat-sekat dan sebagainya. Dan untuk uh, special raya JPNS ini, saya bersama waktu itu bersama uh, saya adalah tuan-tuan uh, pengarah dan juga uh, penolong pengarah IAT dan juga komoditi di HQ Shah Alam. Jadi dekat situ sebenarnya uh, kita punya live maknanya saya kena sesuaikanlah apabila bersama live bersama uh, peringkat atasan uh, saya tak bolehlah nak terlalu orang kata huha huha sangat. Uh, so kat situ saya kena orang kata uh, menyeimbangilah so kalau nak tengok uh, secara penuhnya uh, semua live-live saya ni memang saya linkkan di uh, Facebook Pejabat Pertanian Daerah Kelang Okey, tadi kita dah tengok pada video-video sekarang uh, kita terus kepada isu dan cabaran sepanjang pelaksanaan saya uh, dalam melaksanakan etuiti pengembangan atas talian jadi kalau kita lihat aa uh, pada dasarnya dari segi pengalaman saya secara peribadi, apa yang saya buat pada hari ini untuk merealisasikan pengembangan pertanian dengan cara norma baru ni, sebenarnya kita tak perlu nak orang kata tunggu, tunggu ada barang yang gah, tunggu ada writing yang besar. Sebaliknya kita teruskan aja dengan apa yang ada di di kita sendiri. kadang-kadang kita tak ada pun cam kamera ke apa ke. kita terus je dengan handphone sendiri dan sebagainya. Sebab penyampaian normal baru ni memang kita perlu perlu sokongan bahan-bahan tersebut. Okey, kita lihat dari segi kelebihan yang saya dapat. daripada melaksanakan perkara atas talian ni yang pertamanya saya kepeti uh, bila lama-lama kita buat sebenarnya uh, penyampaian kita akan jadi lebih mudah, uh, so lebih mudah untuk kita membuat uh, penyampaian itu sendiri sebab barang pun kita dah ada semua kemudian penyampaian kita sebenarnya lebih cepat sampai kepada kita punya audience, uh, so macam uh, saya bila saya buat online ni uh, saya akan minta feedback mana-mana audience yang saya kenal. Saya akan minta feedback melalui WhatsApp dan sebagainya. Jadi kita lebih cepat. Ada yang komen di dalam ruangan chat dan sebagainya pun kita akan dapat feedback itu lebih cepat. Seterusnya dia boleh meliputi semua golongan. Ha, kita tahu Facebook, Midlife apa semua tu. Budak-budak ha, pun ada FB. Ha, warga emas pun sekarang banyak yang ada FB, ha, ada, ada YouTube, macam YouTube live terbuka. Ha, jadi semua golongan boleh akses. Apa yang kita cuba sampaikan Kemudian sudah pasti penyampaian kaedah ni lebih menjimatkan lah Masa untuk kita membuat persediaan So bila benda-benda, alatan semua dah ada So kita just, orang kata progress tu sekejap aja Untuk kita membuat penyampaian Seterusnya, saya tak nafikan Memang ada kekurangan-kekurangan yang perlu kita hadapi Uh, so yang pertamanya kita tahu bahawa teknologi atas talian ni adalah masih baru sebenarnya. Uh, so kalau masih baru maknanya kita perlu praktik dan praktikkan berulang kali. Uh, orang kata practice make perfect. Tak kita semestinya sekali buat terus berjaya. So kita kena pastikanlah terusnya uh, kekuatan dari segi sokongan internet. Macam saya bertuah kerana saya, pejabat pertanian daerah Kelang ni orang kata pejabat pertanian kawasan bandar. Jadi kekuatan sokongan internet tu orang kata bukan sesuatu kurangan. kekurangan tetapi ini pada pandangan saya lah mungkin di kawasan-kawasan luar bandar pejabat-pejabat yang berada di orang kata luar bandar. So ini adalah antara kekurangan lah bagi kita menggunakan sistem aplikasi atas talian. So mungkin uh, pihak atasan boleh memikirkan bagaimana untuk membantu rakan-rakan saya ni untuk melaksanakan aktiviti pengembangan atas talian. Kemudian dari segi sokongan peralatan pada golongan berusia. Okey. Uh, untuk kawasan Lembah Kelang, okey. Uh, semua dah ada telefon pintar, uh, warga emas pun dah ada telefon pintar, dah ada laptop, dah ada internet. Uh, so mereka tak mungkin agak mudah untuk terima. Tetapi kita kena fikir juga uh, bagaimana untuk penyampaian di kawasan lain. Uh, so mungkin ada yang masih lagi menggunakan bukan telefon pintar dan sebagainya yang tak ada apps. Uh, mungkin tekan komputer pun tak reti. Uh, jadi itu antara kekurangan lah yang mungkin uh, berlaku bagi orang kata mendapatkan khidmat penyampaian atas talian. Dan tidak semua sebenarnya kita mampu sampaikan dengan jelas. Contoh, kalau misal kata saya nak tunjukkan kaedah tut pokok buah-buahan. So bagaimana aa, kalau saya tak ada aa, peralatan yang boleh zoom in pada saya punya kaedah tut sebab kita tahu kaedah tut tu terlalu halus dan sebagainya. So hands on tu aa, mungkin tak begitu berjaya untuk disampaikan. Tetapi kalau saya ada alatan yang orang kata lebih canggih, dua kamera, satu yang boleh zoom dan satu yang boleh appear saya punya slide So mungkin benda tu akan jadi lebih berkesan. Jadi saya ada beberapa cadangan lah, saya ambil ruang dan peluang ni untuk uh, memberi cadangan uh, bagi penambahbaikan sistem atas talian ni. Yang pertamanya, uh, pihak kita kena perkukuhkan lagi jaringan-jaringan internet yang ada di se serata kawasan dan kita kena mula latih petani kita dan juga bukan petani saja pegawai-pegawai kita dalam menggunakan alatan-alatan atas talian. Ha, orang kata kita nak latih petani, kita kena lah dulu kan. Kemudian kita naik taraf alatan tu. Ha, saya kata tadi, mulakan dengan yang sedia ada tapi kita naik taraf tu dari semasa ke semasa. Kita tahu benda ni bukan orang kata senang nak diperolehi, semua perlukan perbelanjaan dan sebagainya namun kita perlu upgrade dari semasa ke semasa bagi orang kata benda tu selesa sesuai dengan keadaan semasa. Dan seterusnya kita tingkatkan lagi kemahiran penyampaian kita. Tak salah kalau kita ada kelas pengucapan awam kepada pegawai, kita ada orang kata orang kata grooming dan sebagainya sebab benda-benda ni mempengaruhi penyampaian kita di atas talian. Jadi saya di Pejabat Pertanian Daerah Kelang bersama-sama dengan Jabatan Pertanian Negeri Selangor, saya memang orang kata bersyukur kerana di Jabatan Pertanian Negeri Selangor ibu pejabat saya amat komited dalam uh, membantu saya dalam pelaksanaan uh, penyampaian di atas talian dan saya juga mendapat sokongan yang padu daripada anak buah saya sendiri uh, dan juga usahawan-usahawan saya tidak kira usahawan tanaman ataupun usahawan IAT. So mereka sama-sama support apa yang saya buat bahkan untuk live hari ini juga saya dah berkongsi orang kata YouTube Live kepada mereka dan rata-rata mereka memang tak sabar untuk menanti dan saya rasa memang tengah menonton pun sekarang dan saya perlukan feedback selepas daripada penyampaian saya so okay, so slide saya yang terakhir kesimpulan daripada apa yang saya buat ada hari ini bagaimana kita tahu bahawa norma baru pada hari ini mendesak, mendesak ya kaedah pengembangan pertanian Kecara yang lain iaitu yang dimasukkan kat sini secara atas talian Jadi kita jangan pandang atas talian ni pada kesu kesusahan dari segi perlaksanaannya Tetapi kita kena pandang dari segi implikasi dan keperluan apabila kita melaksanakan itu Oleh itu saya rasa untuk kita mempertingkatkan lagi Kita sebagai ejen pengembangan lah, terutamanya perlu berlatih sedikit demi sedikit agar penyampaian cara baru kita akan lebih orang kata berkesan dan diterima. Okey. So sekian terima kasih dari saya.